Hello guys, bersama saya lagi dalam Alright Nopo Channel Salah satu berita yang menggempakan Seperti mana yang kita tahu sahabat semua beberapa hari yang lalu Tular dan trending di media sosial berkaitan dengan Sanusi kawin lagi ah, ya Banyak projek-projek yang diumumkan Projek litar diumumkan Projek uh, apa di lapangan baru diumumkan Dan banyak lagi lah projek Akhirnya Eh, yang meng, yang memerajatkan rakyat Malaysia adalah isteri kedua pula yang diumumkan. <laughs> isteri baru yang kedua. Dan yang lebih panasnya sahabat semua adalah berkaitan dengan uh, penyiasatan RII. Uh, dikatakan ya isteri uh, kepada uh, apa ni isteri kedua Sadus ini terlibat tetapi Sanusi pula menafikannya ha, Katanya tidak terlibat dalam siasatan ataupun kes REA Nadir Bumi di, di Kedah Akhirnya apa yang berlaku sahabat semua Dikatakan Menteri Besar Lato-Lato ini kantoi menipu ha, Jadi apakah perkara yang membuatkan Sanusi ini kantoi Ini yang menarik ya untuk saya kongsikan bersama dengan anda tapi sebelum saya teruskan sahabat semua, jangan lupa juga untuk terus support orang, -orang yang dapat channel dengan cara tekan butang subscribe, like dan share Semoga kita lihat ya baca kenyataan media ini Jadi katakan Sanusi tipu bila Nafi isteri kedua atau isteri nombor dua Tak terlibat dalam siasatan kes Nadir Bumi Itu antara pendedahan ya yang menarik untuk saya kongsikan bersama dengan anda Yang saya petik daripada Harapan Deli Menyatakan Menteri Besar Kedah MB Latulatu Sanusi Menipu dengan menafikan penglibatan isteri keduanya DSP C Intan Supri dalam siasatan kes nadir bumi di Kedah pada tahun lalu. Semasa penyiasatan tersebut berlangsung antara individu yang telah ditahan ialah seorang lelaki Cina bernama Ho Chu Meng. Ho telah ditahan di bawah Akta Keselamatan Keselamatan Langkah-Langkah Khas 2012 yang lebih dikenali sebagai SOSMA 2012 dan kemudian dituduh di bawah Akta Anti Pemberdagangan Orang dan Anti Penyeludupan Migran 2022. Hotela uh, mencabar penahanannya di bawah SOSMA menerusi permohonan Habis Korpus dan menamakan C. Intan Subri sebagai responden. Jadi sahabat semua, di mana yang dinafikan oleh Sanusi bahawa isteri keduanya ini tidak terlibat? Kerana apa yang berlaku di sini, lelaki Cina yang bernama Ho Chuming ini, ia telah mencabar penahanannya di bawah SOSMA menerusi permohonan Habis Korpus dan menamakan, uh, perlu diingat, menamakan C Intan Subri sebagai responden. Jadi kalau eh, isteri kedua Sanusi ini tidak terlibat, pastinya dia tidak akan menjadi responden kepada uh, perkara yang uh, di, dicabar oleh lelaki Cina ini. Dan kes tersebut juga telah didengar di Mahkamah Tinggi Alor Star dan Home diwakili oleh barisan peguamnya Nizam Bazir Abdul Karim, Malik Intan Safar, K Samuga, K Huyi, Amir Asraf Azudin dan Lim. Lim Vioni. Chen pula diwakili Abdul Syukur Ahmad dari Syukur Baljit and Partners. Hakim yang Mahkamah Tinggi uh, Shana Sulaiman memutuskan bahawa kegagalan memaklumkan waris ditahan di bawah Seksyen 5 dalam kurungan 1 Akta sesma bercanggah dengan keperluan prosedur yang disebut di bawah akta yang sama. Meskipun perumahan HBS COVID dibuat dalam keadaan ho tidak lagi ditahan, ini tidak menjadikan permohonan tersebut akademik dan ia perlu didengar oleh mahkamah, kata Sanas. Ringkasan kes ini boleh diperoleh dalam uh, CLG Bulletin 40-2023. Jadi sahabat semua, ini antara yang berlaku. Yang mana apabila tular perkara ini Sanusi menafikan penglibatan istri kedua beliau, tetapi lain pula yang berlaku kerana istri beliau di, yang disaman ataupun dicabar oleh lelaki Cina tersebut menjadi responden kepada pencabaran itu. Jadi di mana ya istrinya itu tidak terlibat seperti mana yang penafian yang dibuat oleh Sanusi sahabat-sahabat semua. Jadi ini antara perkara yang Amat-amat mengejutkan kita Dan sebelum saya akhiri Saya juga ingin mengongsikan ya Kenyataan daripada ketua polis ya, Yang mana menyatakan bahawa penjawat awam Dalang sindiket dada antara 10 individu dicekup Jadi mari kita lihat kenyataan media ini Katanya seorang Penjawat awam laki antara 10 Individu yang ditangkap Dalam obstelomian Dan obstosa Yang dijalankan secara serentak Di Ibu Negara dan Johor baru-baru ini Tangkapan penjawat awam berusia 38 tahun itu dibuat di sebuah kota kerajaan di Kajang melalui obstelomian susulan lima serbuan yang dilakukan oleh pasukan Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik. Pengarah Komisioner, maafkan saya, bukan Ketua Polis tapi Pengarah. Pengarah Komisioner Datu Sri Kaucok uh, Kau Kok Chin berkata, "Dalam serbuan pertama uh, seorang lelaki 27 tahun ditahan bersama sebuah kereta Myvi di Taman Bukit Ceras." dan menemui sabu seberat 20.456 kg. Tangkapan kedua juga melibatkan seorang lelaki 36 bersama kereta Myvi di tempat sama dan mempunyai dada heroin 24 gram. Sebuah seterusnya dibuat di sebuah rumah tempat yang sama dan menahan wanita Thailand berumur 35 tahun yang dipercayai ahli sindiket ini. Katanya lagi serbuan dibuat di sebuah PPR Desa Tun Razak Ceras dan menahan wanita 35 tahun itu. Dan dalam pemeriksaan di kediamannya menemui sabu 61 gram, ganja 23.3 gram, pil uh, 13 gram dan satu penimbang digital, laptop dan plastik-plastik kosong. Jadi ikuran semua tangkapan di atas katanya kita telah menangkap penjawat awam yang menjadi dalang pengedaran dadah sindiket ini katanya dalam satu kenyataan. Kok Chin menambah Opsto Sapola melakukan empat serbuan dan serbuan pertama menangkap seorang lelaki bersama sebuah motor Yamaha LC135 di Taman Perdana Johor Bahru dan merampas sabu 125 gram. Menurutnya, serbuan kata sebuah pangsa puri di kawasan Samatur menjumpai 3.981 kg sabu, heroin 1.375 kg dan pil Yaba 125 gram. Dan dua lelaki masing-masing berumur 29 ke 39 tahun ditahan di Taman Cahaya. Kota Putri Masai selepas serbuan di sebuah apartmen susulan pemeriksaan dalam sebuah kereta Honda City dan menemui 49, 499 biji pil Erebin. Katanya lagi susulan tangkapan yang dibuat, polis telah menyerbu sebuah uh, rumah pangsa puri di Kampas Indah, Johor Bahru dan menangkap seorang wanita 39 tahun yang disaki oleh ahli sindiket kumpulan berkaitan. Kok Chin berkata, dada yang dirampas dalam operasi ini bernilai 2 juta ringgit dan dada yang dirampas boleh digunakan kira-kira 30 ribu orang penagih. Jelasnya modus operandi sindiket ini adalah mendapatkan bekalan dada dalam kuantiti besar Kemudian menjualnya secara kecil-kecilan Dada ini juga diedar untuk pasaran dalam dan luar negara Ujarnya sambil mengesahkan sindiket ini mula aktif sejak awal tahun ini Kes disiasat di bawah seksyen 39B Akta Dada Berbahaya 1952 Dan menurut beliau lagi 10 daripada suspek yang dicukup 4 positif dan 7 lagi ada rekod jenayah lampau jadi kita akan menjalankan siasatan lanjut bagi mengesan sedikit yang masih bebas Kata uh, Kok Chen lagi Jadi sahabat semua itu antara uh, dua perkembangan berita Yang agak mengejutkan yang berlaku di hadapan mata kita ya, Apabila sekali lagi MB Lato-Lato kantoi menipu Yang menyatakan istrinya tidak terlibat secara siasatan kes RI Tapi istrinya pula menjadi responden ya ke atas cabaran mahkamah yang dibuat oleh individu yang telah ditahan ataupun ditangkap itu. Jadi apa pandangan anda sahabat semua? Anda boleh berikan komen di dalam ruangan komen. Jadi terima kasih. Izinkan saya untuk mengundurkan diri dan seperti biasa peribahasa mengatakan tak apa pun kangkap dua tahun keinginan. Dalam bahasa Melayu tepuk dada tanya selera. Sekian daripada Alright Number Channel. Saya kita berjumpa lagi. Bye bye.